Bersama saya Aidan Ayan dalam rentasan berita edisi 1173 dan antara paparan utama. Projek Musang King di puncak Gunung Inas, punca banjir baling. Penunggang agama menyokong kezaliman. Apa sebenarnya yang berunding dengan jolok? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kolam takungan air yang dibina di projek tanaman durian musang king di puncak Gunung Inas pecah menjadi punca banjir di beberapa kampung di Baling awal bulan ini. Demikian kata Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man yang mengesahkannya di Dewan Rakyat pada 18 Julai. Katanya punca itu dikesan melalui kajian yang dilaksanakan oleh Kementerian Alam Sekitar dan Air KASA. Kajian mendapati adanya satu kolam takungan yang pecah yang mana ia menyebabkan berlakunya banjir di beberapa kampung termasuk Kampung Iboi, Kampung Padang Lengkuas, Bukit Hangus dan Kampung Pisang jelasnya. Menurut beliau kadar hujan ia tidak lebat sekadar 36 hingga 40 mm sahaja. Tuan Ibrahim menjawab persoalan tambahan Ahli Parlimen Pakatan Harapan Jelutong RSN Raya mengenai situasi banjir di Gunung Inas Baling pada dua hari lepas. Pada 4 Julai lalu kejadian kepala air dan banjir lumpur di kampung Iboi telah meragut tiga nyawa serta menjejaskan lebih 800 penduduk. Sebelum itu, Menteri Besar Kedah Datuk Sri Muhammad Sanusi Mat Nur dan bekas Menteri Besar Datuk Sri Mukris Mahadir saling tuduh menuduh berhubung isu ladang musangking di Gunung Inas. Susulan penirahan Tuan Ibrahim, bekas Menteri Besar Kedah Datuk Sri Ahmad Bashah Mat Hanifah mengesahkan bahawa pentadbirannya menerima cadangan dikemukakan ECK Development Sdn. Berhad yang merancang Gunung Inas Baling dijadikan ladang durian musang king berskala besar pada 2018. Beliau berkata kelulusan itu diberi bagi memastikan kawasan yang sudah dijalankan aktiviti pembalakan dilindungi semula dengan tanaman baharu supaya tidak menjadi masalah kepada sekitarnya. Ketika saya mengambil alih sebagai Menteri Besar Kedah, sebuah syarikat tempatan iaitu ECK Development Sdn Berhad membeli syarikat Aman Mega yang sebelum itu diberi kelulusan mengurus kawasan Gunung Inas dibaling oleh Menteri Besar terdahulu. Pada masa itu cadangan yang dikemukakan ICK kepada saya adalah supaya kawasan berkenaan dijadikan ladang durian musangking berskala besar. Ia bagi memastikan kawasan yang sebelum ini dijadikan aktiviti pembalakan dilindungi semula dengan tanaman supaya ia kelak tidak menjadi masalah kepada kawasan sekitar. Kelulusan itu tidak sama sekali untuk tujuan pembalakan baharu kerana aktiviti pembalakan sudah berlaku ketika pentadbiran sebelum itu. Katanya dalam kenyataan di petik berita harian. Bagaimanapun mengulas mengenai kenyataan Tun Ibrahim, Muhammad Sanusi berkata, tinjauan udara yang dilakukannya selepas kejadian tidak menemui sebarang kolam pecah sebaliknya hanya tanda iaitu kolam kecil air masyarakat yang mengalami kerosakan Jabatan Perhutanan Negeri Kedah JPNK sudah mencadangkan agar ditanam segera pokok yang diluluskan di kawasan itu sedangkan saya sudah suruh tanam sejak 2 tahun lalu lagi jadi kita kena bincang jenis tanaman itu ujarnya pada masa yang sama beliau nampaknya masih buntu mengenai siapa yang sepatutnya melaksanakan penanaman semula sekitar Gunung Inas. Isu sekarang siapa hendak tanam? Syarikat yang diberi kebenaran tanam semula hendak tanam durian. Tetapi kelulusan laporan penilaian kesan kepada alam sekeliling EIA perlu tanam timber latex klon TLC dan hanya 20% durian dibenarkan. Kalau syarikat surrender kerana ladang hutan tak menguntungkan pelaburan mereka, jadi siapa nak tanam semula? Kalau tanam pokok hutan, kita tak boleh tebang lagi. Kalau tanam durian, pokok tak akan ditebang tetapi ada hasil. Kalau tanam TLC selepas 15 tahun kena tebang tegasnya. Ahmad Bashar dan Muhammad Sanusi seperti tidak faham gambaran yang lebih besar. Mengapa hanya 20% tanaman durian yang dibenarkan sedangkan hakikatnya program pembangunan ladang hutan di dalam kawasan hutan simpanan kekal HSK di seluruh negara merupakan ladang monoculture mer yang menjejaskan fungsi kepelbagaian hayat hutan. Malah terdapat kawasan pembangunan ladang itu merupakan kawasan koridor, hidupan liar terutamanya, habitat dan kawasan mamalia besar, khususnya gajah dan harimau belang berkeliaran. Pembalakan HSK untuk pembukaan ladang hutan ditentang oleh badan-badan bukan kerajaan NGO yang mahu kelestarian alam sekitar. Penasihat sahabat alam SIG SAS Muhammad Sobri Ramli berkata, trend pembangunan ladang hutan tersebut hendaklah dihentikan. Kawasan ini juga ada yang melibatkan masyarakat orang asli seperti penempatan dan tempat mereka mendapatkan hasil hutan selain kawasan tadahan air serta kawasan rangkaian ekologi Central Forest Pine CFS. Sejak ia dilaksanakan dalam skala besar oleh beberapa pihak berkuasa negeri melalui kaedah pajakan kepada syarikat konsesi dalam jangka masa lama kami dapati fungsi kepelbagaian hayat hutan terjejas katanya lapor utusan online. Beliau berkata demikian selepas menghadiri himpunan bersama 36 pertubuhan bukan kerajaan NGO bagi menuntut pemberhentian projek ladang durian Gunung Inas di Kupang. Sementara itu, Pegawai Lapangan Sahabat Alam Malaysia SAM Mio Razak Mio Abdul Rahman berkata, Gunung Inas merupakan kawasan sensitif alam sekitar KSAS tahap 1 yang sepatutnya dipelihara. Jika merujuk kepada Rancangan Fizikal Negara RFN dan Pelan Rangkaian Ekologi CFS, ia tidak sepatutnya ditukar menjadi ladang kerana KSAS tahap 1 tidak banyak di Malaysia. Ia perlu dipelihara untuk kepentingan awam kerana ia bukan sahaja merupakan sumber bekalan penyesalan air bersih tetapi mengelak konflik hidupan liar dengan manusia katanya. Menurut laporan kesemua NGO itu mendesak pembatalan projek peladangan di Gunung Inas kerana durian musang king tidak disenaraikan di bawah program pembangunan ladang hutan oleh Jabatan Perhutanan Semenanjung Malaysia serta Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi. Selain itu, ia juga bukan spesies pokok yang disyorkan untuk penanaman semula hutan oleh jabatan berkenaan selain lokasi ladang di kawasan curun melebihi 25 darjah yang sepatutnya dipelihara mengikut laporan penilaian kesan alam sekeliling EIA. Kemusnahan alam sekitar akibat penggondolan Gunung Inas harus dijadikan sempadan bagi kita. Sebagai masyarakat yang bertamadun, bau tiada justifikasi untuk pembalakan atas apa tujuan pun. Janganlah hanya memikirkan fikirkan keuntungan jangka pendek tanpa mempertimbangkan kerosakan kekal jangka panjang Kemarin Dewan Rakyat meluluskan usul bagi membatalkan keputusan Dewan Rakyat pada 23 Mac lalu yang menolak usul melanjutkan tempoh kuat kuasa Subsection 4 Kurungan 5 Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA untuk 5 tahun lagi. Undi belah bahagian telah dijalankan. 105 ahli parlimen menyokong dan 83 ahli parlimen membantah. Manakala 32 ahli parlimen tidak hadir. Dengan keputusan tersebut Kementerian Dalam Negeri KDN boleh mengemukakan semula usul untuk melanjutkan tempoh kuat kuasa subsection 4-5 SOSMA yang akan berakhir 31 Julai ini di Dewan Rakyat Subsection 4-5 SOSMA membolehkan polis untuk terus menggunakan kuasa khas bagi melanjutkan tempoh penahanan individu yang ditangkap dan ditahan bawah SOSMA sehingga 28 hari tanpa perlu dihadapkan dihadapan magistrat. Usul usul berkenaan dijangka dibahaskan pada minggu depan. PAS yang kononnya pejuang Islam sudah lupa kepada komitmennya untuk menentang kezaliman. Naib Presiden PAS Datuk Idris Ahmad pada Rabu 3 Mei 2017 dalam kenyataannya berkata, PAS membantah sistem cukai barangan dan perkhidmatan GST, Perjanjian Perkongsian Trans-Pasifik TPPA, Pengajaran dan Pembelajaran Sains dan Matematik dalam Bahasa Inggeris PPSMI, program Dwi Bahasa DLP, One Malaysia Development Berhad, One MDB, Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA dan Akta Membaharui Undang-Undang Perkahwinan dan Perceraian 1976, Akta 164, walaupun semua itu daripada kerajaan. PAS tidak menyokong secara membuta tuli dan membangkang membuta tuli. Islam Panduan PAS. Ini pendirian PAS, jelas dan terang. Kebenaran kawan PAS Kebatilan musuh PAS Walaupun siapa yang bawa ujarnya Idris mengecam pihak yang mengkritik parti itu PAS adalah PAS Tidak perlulah hendak label PAS dengan macam-macam jenama Apabila tidak ikut tunjuk mereka Makan dedak, penasihat bergaji Yuji, candu walak Terbaharu pula sesat politik PAS tidak pernah paksa orang lain PAS hanya terang apa yang Islam perintah Terima Alhamdulillah Tolak pun Alhamdulillah. Kami pendukung PAS yakin apa yang PAS berjuang akan diterima satu hari nanti. Cuma cepat atau lambat sahaja. Katanya, beliau melihat pihak yang tidak bersama PAS merupakan golongan yang gelojoh kerana parti itu berjuang atas premis Islam. Orang yang sabar sahaja boleh bersama dengan PAS. Golongan musta'jilun atau gelojoh tidak boleh bersama PAS kerana PAS tidak mempunyai lampu ajaib. PAS hanya menceritakan Islam perjuangan pas ada kaitan mati dan selepas mati orang lain hendak cerita pasal lain ini urusan mereka PAS yakin masa depan dunia sejahtera bersama Islam, tegasnya. Kononnya, walaupun ketika itu PAS sudah tidak lagi berada dalam Pakatan Rakyat yang turut dianggotai oleh DAP, Keadilan dan Amanah, ia tetap istiqamah dalam perjuangannya menegakkan Islam. Maknanya yang buruk ialah kumpulan yang kekal dalam gabungan baharu yang sudah menukar namanya menjadi Pakatan Harapan pada September 2015. Namun PAS mengkhianati mandat rakyat semasa pilihan raya umum ke-14 apabila ia membentuk kerajaan tebu atap menerusi langkah syaratan pada Februari 2020 bersama pengkhianat bersatu dan sekerombolan bekas pemimpin keadilan serta UMNO. Kini Idris menjadi Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ewal Agama dan menganggotai Kabinet Kerajaan yang diterajui UMNO yang menyokong segala dasar yang sebelum ini beliau tentang kerana PAS berkawan dengan kebaikan dan bermusuh dengan kebatilan. Lalu SOSMA sudah tidak batil lagi. Begitu juga skandal 1MDB. Sementara itu RUU 355 entah bila akan kembali dibawa ke Parlimen. Kemarin Ketua Jawatan Kuasa Eksekutif Kebangsaan Sosialis Pemuda DAP, DAPSI, Dr. Kevin Yee yang mengundi bersama Pakatan Harapan menentang SOSMA menciap di Twitter. Kami bangun demi menentang langkah kerajaan untuk membentangkan semula Sosma selepas mereka gagal dalam pusingan sebelumnya. Tindakan hari ini telah mencipta presiden berbahaya kerana ia hanya akan mewujudkan amalan di mana kerajaan akan terus membentangkan semula usul yang dikalahkan sehingga Parlimen meluluskannya. Ahli Parlimen Bandar Kuching itu turut mengecam bekas rakan yang pengkhianati Pakatan Harapan. Namun kini menggunakan naratif yang sama dengan UMNO-PN. Lucu nampaknya bagaimana katak yang pernah melawan dan menentang rang undang-undang SOSMA kini diminta mempertahankannya. Untuk rekod pada 23 Mac lalu, usul bagi melanjutkan tempoh kuat kuasa subseksyen 4 kurungan 5 SOSMA berjaya dihalang. Di Dewan Rakyat selepas undi belah bahagi yang menunjukkan hanya 84 ahli parlimen menyokong, manakala 86 tidak menyokong dan 50 lagi tidak hadir. Sebenarnya tidak menghairankan jika ahli parlimen barisan nasional menyokong ...menyokong undang-undang zalim sosma kerana memang ia ciptaan mereka. Namun apabila PAS yang kononnya memperjuangkan Islam, U-turn dan turut menyokongnya maka amat jelas mereka kini menjadi golongan mustaqjilun kerana kelojoh dan sanggup melakukan apa sahaja demi ganimah kuasa dan pangkat di dunia tidak nampak lagi perjuangan yang ada kaitan mati dan selepas mati pemimpin pas hanya menunggang agama dan menyokong kezaliman kini menerusi sikap kelojoh pas ini kemungkinan besar tempoh kuat kuasa subsection 4(5) akta kesalahan keselamatan langkah-langkah khas 2012 sosma akan dilanjutkan untuk 5 tahun lagi pada 16 Julai lepas, Jabatan Peguam Negara AGC mengeluarkan kenyataan bahawa Lo Tekjo atau Jolo melalui wakilnya telah cuba untuk mendapatkan satu penyelesaian dengan kerajaan Malaysia. Jabatan Peguam Negara AGC merujuk kepada laporan berita bahawa Lo Tekjo, Jolo telah cuba melibatkan diri dengan kerajaan Malaysia untuk satu tawaran penyelesaian. Semua tawaran penyelesaian daripada wakil Jolo telah ditolak oleh AGC kata Jabatan Peguam Negara dalam kenyataannya. Menurut media DH, Jolo menawarkan RM1.5 bilion ringgit kepada kerajaan bagi menyelesaikan pertuduhan terhadapnya. Berita mengenai rundingan tersebut dan kenyataan Jabatan Peguam Negara mengundang pelbagai persoalan yang berbangkit. Pemuda Parti Amanah Negara Amanah berkata bahawa dakwaan telah berlaku rundingan antara pihak mewakili Jolo bersama pejabat peguam negara AGC Baru-baru ini telah menimbulkan kegusaran awam berhubung perjalanan kes jenayah melibatkannya dalam kes 1 Malaysia Development Berhad 1MDB. Bagaimanapun menurut Pemuda Amanah sehingga ke hari ini pihak AGC masih gagal menyatakan secara rasmi berkait pertemuan tersebut yang didakwa turut melibatkan peguam negara sendiri. Sekiranya dakwaan tersebut adalah benar, mengapa rundingan tersebut diadakan secara sulit dan kenapa pihak peguam negara sendiri masih berdiam diri tanpa sebarang kenyataan rasmi dikeluarkan? Soal pemuda amanah dalam kenyataan yang dikeluarkan oleh Naib Ketua Pemuda Amanah Nasional Muhammad Fazil Ahmad. Menurut beliau, pemuda amanah memandang serius terhadap isu ini kerana ia berkepentingan awam dan membabitkan maruah negara di peringkat antarabangsa. Justru kami mendesak agar Peguam Negara segera menjelaskan butir rundingan yang didakwa berlaku dan membantah keras sebarang usaha penyelesaian luar mahkamah yang cuba dilakukan terhadap kes 1MDB, tegasnya. Sementara itu, Pengurusi DAP Lim Guan Eng pula menuntut agar Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan mengenai rundingan yang melibatkan Peguam Negara Tan Sri Idris Harun dan bekas Peguam Negara Tan Sri Muhammad Ahbandi Ali itu. Perdana Menteri Ismail Sabri perlu berterus terang sama ada dia meluluskan keputusan Idris Harun dalam membendarkan Jabatan Peguam Negara dan agensi kerajaan yang tidak diketahui bertemu wakil Jolo. Difahamkan bahawa kementerian-kementerian penting yang berkaitan tidak dimaklumkan berkenaan pesuara ini yang membawa kepada persoalan yang membimbangkan sama ada keputusan untuk bertemu wakil Jolo dilakukan secara persendirian dan sembarangan oleh Idris, kata Guan Eng dalam satu kenyataan. Jika Ismail tidak mengetahui perkara ini, bolehkah Idrus bertindak secara bebas tanpa pengetahuan kerajaan dalam perkara dasar yang begitu penting? Soalnya, sebaliknya jika Ismail Sabri sedar ahli parlimen bagan itu mempersoalkan sama ada beliau mempunyai kuasa untuk berbuat demikian tanpa kelulusan Kabinet memandangkan kementerian-kementerian penting dibiarkan tanpa dimaklumkan. Kuan Eng menggesa Ismail Sabri menjelaskan keadaan yang bercelaru ini untuk mengelakkan spekulasi liar yang hanya akan menjejaskan tindakan berterusan bukan sahaja terhadap mereka yang bertanggungjawab dalam skandal 1MDB tetapi juga pemulihan aset keuangannya. Daripada cuba menangkap Jolo kerana dia terikat secara undang-undang dan dikehendaki berbuat demikian, Idrus telah memilih untuk membenarkan Jabatan Peguam Negara bertemu Wakil Jolo. Adakah Jabatan Peguam Negara menyampaikan kepada Wakil Jolo bahawa Kerajaan Malaysia menasihatkan Jolo supaya menyerahkan diri kepada pihak berkuasa Malaysia? Melainkan Idrus memberikan penjelasan penuh tentang urusan memalukan ini, dia jelas tidak layak untuk menjadi peguam negara, tegas Kuan M. Sebelum itu, bekas peguam negara Tan Sri Mohammad Apandi Adi dalam kenyataannya mengaku bahawa beliau telah mengatur beberapa seri perjumpaan antara firma guaman yang mewakili Jolo Kobre and Kim dan peguam negara dan pegawainya serta pegawai kanan Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM. Tujuan perjumpaan itu adalah bagi berbincang untuk membawa balik dana yang didakwa mendakwa diseleweng jolok daripada 1MDB, ujar Muhammad Apandi. Muhammad Apandi merupakan peguam negara sewaktu skandal 1MDB meletup ketika pentadbiran bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Ketika itu, beliau telah membersihkan Najib daripada sebarang salah laku dalam skandal 1MDB. Untuk rekod, pada 15 Jun 2017, DOJ menyebut jumlah yang diselewengkan daripada 1MDB ialah 4.5 bilion US dollar dan telah mengenal pasti dengan jelas aset yang diperolehi melalui dana yang diselewengkan itu Namun Muhammad Apandi gagal untuk campur tangan sebagai pencelah dalam prosedur mahkamah di Amerika Syarikat itu Sehingga hari ini Najib yang selalunya amat aktif di media sosial masih membisu mengenai perkembangan ini Adakah beliau juga tidak tahu sebagaimana dalam keterangannya di mahkamah berkaitan kes SRC International yang dilaporkan media bahawa Najib telah menjawab tidak tahu sebanyak 46 kali Sampai bilakah rakyat Malaysia harus menanggung malu akibat dakwaan pengubahan wang haram dan kleptokrat ini? Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari portal jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Aida Nayan. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump Channel, moving forward, sharing a new experience.